longest time? Ah, parapin. Papa pagi dah jauh tinggi kau ikut cara cara ini yang cukup ya. Anda ah, anda wake up garden. Well, kau beli ini. When, wake up. When? Keep ya, ni anak unle bahaku ini kau jangan tinggal jauh gak cina ini bokap jauh no. Orang jadi ya bayi. Karena aku bokap rana bin lok rana bin bawa anda wake cina kau bawa wui. Aku abra dom. Kena kau beli. I'm passing through a lot. So whatever that I'm giving you is not enough. So ini lah kurang anda pay. Anjara anda gue, anjara anda gue. Kau yule le tu. Kau yang dulu itu no. Kita ada ada nak kau. Are you on Facebook? Yeah, gar gue jadi surat, gue jadi niar, gue jadi look on manager, you look cute. Hey, jadi kon kau aje? Ya kau tu nak mikir tu gora le kau awal ya dah. Kita gora le kau. That's my fake account. Eh? That's mine. I created it to test you. Eh? So that's how far you can go because of money. Kaki nak kau tahu yang aku rupanya kaki kau. Hey, jadi I was looking for an opportunity to end it. Nah ini tak boleh kita wainin. Then it's over. It's done. Kita jadi tema dia. It's done. Anu. Lakin ni. Barbara, you can go bill at Louis Cameron. Lakin, hello. Don't try. Don't try it. Don't try it. Try ke wu, Toto. Yeah, this one. Yeah.